Nah, yang ingin saya kongsikan pada saudara adalah perkembangan uh, BRICS uh, 5 plus 5+5 uh, dengan uh, perkembangan yang begitu kuat uh, mengenai uh, satu negara sedia ada dalam BRICS uh, yang ditubuhkan pada 2001 uh, sebagai sebuah komponen yang kecil dengan BRIC saja iaitu Brazil, uh, Rusia, India dan China. Tapi pada 2010 tu uh, Afrika Selatan menyertainya dan BRICS sebelum ni dia menjadi sebuah negara senyap menjadi alternatif bagi perniagaan yang tidak begitu menjejaskan G7. G7 ni tujuh negara besar di mana satu ada di Asia iaitu Jepun, dua berada di Amerika iaitu Amerika dan Kanada, dan empat UK, Perancis, Itali dan Jerman yang berada di Eropah. Mereka adalah negara G7 iaitu negara kuasa ekonomi yang paling besar. Dan pada waktu tu orang tak kenal BRICS ni. Sampailah 2011 pun BRICS ni tidak pernah menjadi perhitungan yang sangat besar dari segi option ekonomi. Orang hanya masih melihat G7 sebagai tujuh kuasa ekonomi besar dan G20 yang mana G20 adalah 20 negara pasaran yang besar di mana Malaysia bukan ahlinya, Indonesia ada ahlinya pada 15 bulan November yang lalu persidangan G7 bagi tahun 2022 telah diadakan di Entiti 2 Bali di mana Indonesia menjadi tuan rumahnya di mana dianggap sebagai antara G20 yang paling gagal persidangan G20 yang paling gagal walaupun sebahagian daripada pemerhati saya baca Raymond Chin salah seorang pemerhati ekonomi Indonesia yang terkenal tu iaitu CEO Ternak Wang menggambarkan masih ada keuntungan yang Indonesia perolehi tetapi dia tidaklah data yang yang menyerlah seperti mana diharapkan peranan G20 ketika Dunia sedang diserang oleh tiga perkara, iaitu kesan daripada keperlahan ekonomi akibat COVID-19, yang kedua adalah kesan daripada keperlahan ekonomi dan keterjejasan sumber tenaga dan makanan akibat perang Ukraine dan juga perang Rusia, dan yang ketiga, apa ni, kesan ke atas hasil tuayan ataupun apa ni stok makanan dunia apabila berlaku gelombang suhu yang memusnahkan banyak tanaman apabila uh, berlaku peningkatan gelombang suhu ataupun dipanggil sebagai climate change. BRICS tiba-tiba menjadi besar apabila negara-negara yang dulunya dianggap sebagai uh, di bawah uh, kokun uh, barat terutama Amerika Syarikat. Dalam kes ni kita akan merujuk pada dua buah negara iaitu Mesir uh, dan juga Arab Saudi. Uh, Arab Saudi, Mesir lebih dahulu uh, memohon untuk menyatakan BRICS, uh, Arab Saudi menyatakannya uh, pada bulan Julai yang lalu. Uh, dan kemudian uh, Turki yang ingin menyertainya Kemudian diikuti oleh Argentina dan Iran Berarti BRICS yang dah ada 5 negara Kalau disertai oleh 5 lagi negara Berarti BRICS akan menjadi negara yang menguasai 3.6 bilion penduduk dunia Ataupun 46% daripada jumlah penduduk dunia Berada dalam 10 negara yang bersekutu dengan BRICS Kalau mengikut laporan yang terdekat Penyertaan yang paling pantas dalam senarai untuk diterima Adalah Mesir adalah Argentina dan juga Arab Saudi Karena satu adalah kedudukan Arab Saudi dari segi dana yang sangat besar Dan kedua Argentina dari segi kedudukan ekonomi yang sangat kritikal Tapi saya fikir kata tahun depan apabila Afrika menjadi Afrika Selatan menjadi tuan rumah Kerana kesemua negara ini pergi melobi dengan Presiden Afrika Selatan Untuk mendapatkan keahlian Kalaulah kelima-lima negara yang sedia ada menerima negara baru, bererti kalau Brazil, Rusia, India, China dan Afrika Selatan, South Africa, BRICS ni menerima lagi lima negara baru, iaitu Arab Saudi, Iran, Afrika Selatan, sorry Arab Saudi, Iran, Argentina, apa ni Turki dan Mesir, bererti akan ada sepuluh. Dan kita mesti tahu dengan 10 negara yang berada dalam BRICS ni, 3.6 bilion penduduk dunia ada di situ. Berarti penduduk dunia dah capai 8 bilion 2 minggu sudah. Berarti 3.6 bilion atau sekitar 46% penduduk dunia berada di situ. Dan, dan keseluruhan GDP kek ekonomi dunia yang dipegang oleh uh, kelompok ni akan mencapai 27%. Jadi dengan perkembangan jajaran-jajaran baru, terutama langkah berani Arab Saudi uh, yang uh, berpaling kerana selamanya Arab Saudi daripada kita lihat selepas kejatuhan Palestin pada Mei 1948 Arab Saudi dilihat sebagai totok ataupun dilihat sebagai jantung Amerika di kalangan negara Islam kaya minyak tetapi apabila Arab Saudi merasakan di bawah jajaran ekonomi yang baru kebergantungan kepada Amerika bukanlah pilihan sepenuhnya maka Arab Saudi telah membuat keputusan yang benar-benar menimbulkan kemarahan kepada White House, kepada Presiden Joe Biden malah serangan berterusan dilakukan ke atas imej dan juga ke atas credibility Raja Salman dalam kes ini kerana Putera Salman yang melakukan semua aspirasi baru untuk membawa Arab Saudi menjadi sebahagian daripada komuniti BRIC dan lebih unik kita akan melihat jajaran baru di mana kalaulah Iran menyertainya juga satu perkara yang sangat unik kerana telah lama apa yang dipanggil sebagai pertumbungan perbandingan uh, mazhab antara Syiah dan juga apa ni uh, apa ni Arab Saudi ni uh, menjadi pemisah di mana Amerika menjadikan Arab Saudi sebagai entiti rakan niaganya yang rapat kerana minyak tapi menjadikan juga Arab Saudi sebagai entiti ketenteraannya uh, untuk mendapani Iran yang dianggap sebagai musuh besar Amerika kerana Iran telah mengisytiharkan bahawa Israel adalah sebuah negara yang tidak pernah wujud dan tidak layak wujud di muka bumi jadi kalaulah kedua-dua negara berada dalam entiti BRICS yang baru, jajaran ekonomi dunia juga akan merubah jajaran politik dunia di mana Arab Saudi yang dan juga Iran yang berjaya selama ini dipecah dan diperkotak katikkan dalam neo colonialism kedua-dua negara telah merdeka, membina negara merdeka tapi sovereignty mereka bergantung satu adalah dimusuhi oleh barat, satu adalah dilindungi oleh barat tapi kalau kedua negara yang dianggap paling bertentang pendapat di kalangan negara-negara Islam berada dalam BRICS dan kemudian bekerjasama dalam sektor ekonomi ini akan menimbulkan rasa tidak gembira kepada Barat. Dan ditambah lagi dengan penyertaan dua negara Islam iaitu Mesir dan juga Turki. Bererti BRICS akan menjadi blok di mana ekonomi non-Barat akan berada di situ. Bererti selain daripada ekonomi China, Rusia yang telah dilihat sebagai tidak mesra Amerika. Dalam kes ini tak payah cakap lah Rusia dan Amerika ni. Rusia, China dan hubungannya dengan Amerika. Kemudian ada India kuasa pasaran besar. Uh, yang berada dalam BRIC dan kalau disertai dengan empat lagi negara Islam dan plus uh, apa ni Argentina sebuah negara Latin kita juga akan keluar daripada kokun tersembab dengan keadaan pilihan raya kita dengan melihat jajaran baru dunia di mana ekonomi uh, dunia telah berubah apabila negara-negara mula merasakan option untuk menjalankan perniagaan yang terbaik bukan sajalah dengan blok G7 yang uh, berpaksikan kepada Amerika sebagai kiblatnya tetapi juga adalah membina jajaran-jajaran baru dengan melihat potensi yang sedia ada. Saya stream benar ni dengan tuan-tuan untuk membolehkan kita keluar daripada melihat kokon politik ni adalah sekadar dengan melihat Kuala Lumpur dengan melihat Putrajaya dengan melihat Malaysia dengan melihat kerajaan yang kita ada dengan melihat begitu banyak titik bengit yang menghantui kita hinggalah kita menjadi orang yang telah lupa kita hanya berfikir tentang parti dan juga ideologi politik kita dalam posisi Malaysia tetapi kita tidak melihat posisi Malaysia dalam komposisi dunia. Ini penting untuk, untuk kita ambil Iktibar dan mula berfikir Ketika negara-negara Seperti Indonesia saya kata tadi Dengan berani aa, Menentang beberapa dasar WTO Yang mereka anggap sebagai neocolonialism Tuan-tuan dan perempuan Neocolonialism ni Adalah jeritan yang paling banyak Dibawa oleh para akademik Ahli politik juga menyatakannya Setiap kali But no action kecuali apabila Presiden Jokowi mengetuai Indonesia, dia menjadi action driven di mana kalau dulu suara-suara menggambarkan Barat dan Neo-Colonialism Barat ni adalah penjajah baru, Barat datang akan terus menjajah kita tidak lagi dengan senjata tetapi dengan manipulasi ekonomi tetapi seorang lelaki bernama Jokowi telah bangun dan mencabar secara berperundangan iaitu berani untuk tampil dan juga menggunakan isu nikel dan juga isu timah saya kata tadi untuk menentang kuasa ekonomi yang besar iaitu Canada, salah satu negara G7 dan juga Australia dan kemudian China, salah satu lagi sebuah kuasa ekonomi yang besar dan kemudian saya bagitahu pula tentang jajaran dari bagaimana Arab Saudi dan Iran yang dulunya kita lihat tak mungkin nak bersekemuka ketika Arab Saudi memohon, Arab Saudi negara yang terakhir daripada lima negara dalam senarai yang sedang melobi untuk menyertai BRICS. Arab Saudi tahu bahawa Iran telah pun memohon lebih awal untuk menyertainya dan Arab Saudi tahu Turki juga telah memohon untuk menyertainya. Tetapi sebuah negara Arab Saudi yang sebelum ini dianggap sebagai sebuah negara telunjuk Amerika membuktikan jajaran baru ekonomi perlu, keberanian luar biasa perlu diambil. Sebab itulah kalau tuan-tuan lihat sama ada realistik logiknya ya saudara akan nampak akan ada banyak berita tentang keburukan putra Salman uh, saudara boleh mengatakan ya atau tidak terhadap faktanya tetapi naratif terhadap fakta ini akan diperbanyakkan lagi kita akan membaca lebih banyak berita-berita yang kalau kita tak faham kita akan baca dalam naratif uh, maaf saya cakap dalam naratif mudah kita ni kita dah labelkan Saudi ini sebagai wahabi jadi kita akan baca naratif itulah negara wahabi itulah negara wahabi tanpa memahami naratif yang sedang ditusukkan ke dalam jantung kita dengan berita-berita yang datang dari barat Adalah kerana mereka tidak gembira Saudi akan menyertai satu adalah blok musuh mereka iaitu Rusia dan juga China Dan satu lagi Saudi akan menyertai bersama dengan Iran Dalam satu blok yang selama bertahun-tahun Amerika Berdekat-dekat Amerika berjaya melagakan dua kuasa ini Untuk memastikan satu kuasa mempunyai kewangan yang sangat besar iaitu Saudi Dan satu kuasa mempunyai ideologi Islam yang sangat besar iaitu Iran dapat dilaga-lagakan bagi menyelamatkan Israel di Asia Barat.